Salam sejahtera. Nama saya Fafian binti Adi, pelajar semester 3 ISMP Music. Nombor matrik D20232109402. Dalam video ini, kita akan mengenali satu teori penting dalam dunia pendidikan dan psikologi, iaitu teori perkembangan kognitif oleh Lev Vygotsky. Lev Vygotsky ialah seorang ahli psikologi dari Rusia yang hidup pada awal abad ke-20. Beliau percaya bahawa pembelajaran tidak berlaku secara individu sahaja, tetapi sangat dipengaruhi oleh interaksi sosial dan budaya di sekeliling kita. Beliau mula bekerja dalam bidang psikologi pada tahun 1924 di Institut Psikologi Moskow. Beliau menyelesaikan disertasi pada tahun 1925 mengenai seni psikologi. Menurut Vygotsky, kanak-kanak belajar paling baik apabila mereka berinteraksi dengan orang lain seperti guru, ibu bapa atau rakan yang lebih mahir. Melalui interaksi ini, mereka dapat membina pemahaman yang lebih mendalam. Bahasa merupakan alat pengantara yang penting bagi menyokong perkembangan kognitif kanak-kanak dikatakan demikian kerana kanak-kanak mula didedahkan kepada bahasa sejak lahir lagi dan pemerolehan bahasa tidak berlaku tanpa interaksi sosial. Konsep utama dalam teori Vygotsky ialah zon perkembangan proksimal atau ZPD. ZPD ialah jarak antara apa yang kanak-kanak boleh lakukan secara bersendirian dan apa yang mereka boleh lakukan dengan bantuan. Sebagai contoh, Ali tidak boleh menyelesaikan satu soalan matematik secara sendirian, tetapi apabila dibantu oleh gurunya, dia berjaya melakukannya. Ini bermakna soalan tersebut berada dalam ZPD Ali. ZPD terbahagi kepada dua tahap iaitu tahap perkembangan sebenar (actual development level) dan tahap perkembangan berpotensi (level of potential development) untuk menjelaskan cara-cara perkembangan kognitif kanak-kanak dapat diperhati mereka dengan individu yang lebih berkebolehan. Bantuan yang diberikan dalam ZPD ini dinamakan scaffolding atau bimbingan bertahap. Guru atau orang dewasa memberi sokongan dan apabila murid semakin mahir, bantuan itu dikurangkan sedikit demi sedikit. Selain daripada berinteraksi dengan pihak yang lebih berkebolehan untuk mempelajari kemahiran baru, Vygotsky turut membincangkan peranan bicara kendiri (self-speech) dan bicara hati (inner speech) serta kesannya terhadap perkembangan kognitif kanak-kanak. Bicara kendiri merupakan situasi kanak-kanak bercakap sendiri secara nyaring, manakala bicara hati merujuk kepada kanak-kanak bercakap kepada diri sendiri secara mental. Melalui bicara kendiri dan bicara hati, kanak-kanak belajar memandu dan mengarah tingkah laku diri semasa mengendalikan tugasan-tugasan yang sukar. Jadi, apakah yang kita pelajari hari ini? Satu, pembelajaran berlaku melalui interaksi sosial. Dua, ZPD ialah ruang untuk pembelajaran yang optimum. Tiga, scaffolding ialah bantuan bertahap. Empat, bahasa membantu dalam pemikiran dan pembelajaran. Semoga video ini membantu anda memahami teori perkembangan kognitif Vygotsky dengan lebih jelas. Jumpa lagi!